Baby. Oh, jalan ya. Oke, let's go. 1, 2, 3, go. Ini dia Nurizala Beka. Jalan. Oke. Kiss ke kamera. Kiss. Kiss bye-nya. Oke. Mami bucuk. Ih, enak aja kamu lah yang bucuk. Masa mami dibilang bucuk? Bucuk. Siapa bucuk? Daddy. Oh, Daddy. Mami? Kalau mami? Enggak. Wangi ya? Iya.